Seorang peguam didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini atas 9 pertuduhan melibatkan diri dalam pengubahan wang haram bernilai RM6,536,600 sejak 5 tahun lalu. Tertuduh Padma Raja anak lelaki Milva Ganam, 65 tahun yang merupakan seorang peguam dari firma Tetuan Mazuan Padma dan Co. bagaimanapun mengaku tidak bersalah terhadap semua pertuduhan selepas dibacakan di hadapan Hakim Datin Sabariah Osman. Tertuduh didakwa atas 9 pertuduhan memperoleh, memindahkan dan menggunakan wang berjumlah RM6,536,600 dengan cara mengeluarkannya melalui cek tunai daripada TB Kim and Partners yang merupakan hasil daripada aktiviti haram. Mahkamah menetapkan 4 Mei ini sebagai sebutan semula kes.